Terkini Malaysia akan menentang negara-negara terkuat di Asia. Menerusi satu temu bual oleh Presiden FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin bahawa FAM kini dalam mengatur jadual perlawanan persahabatan dan pesta bola merdeka untuk Harimau Malaya bagi persiapan menjelang Piala Asia pada Januari 2024. Malaysia akan menghadapi dua perlawanan persahabatan menentang pasukan Turkmenistan dan satu lagi pasukan sama ada Taiwan ataupun Kuwait pada Mac ini di Stadium Sultan Ibrahim. Pada bulan Jun, Malaysia akan menghadapi dua perlawanan persahabatan juga dengan menentang Yaman di Stadium Sultan Ibrahim, manakala satu lagi perlawanan akan beralih ke Pantai Timur dengan menentang Syria ataupun Oman. Venue di Pantai Timur tidak ditentukan lagi sama ada Stadium Darul Makmur di Pahang ataupun Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Terengganu. Secara langsungnya ini memberi peluang kepada penyokong Harimau Malaya di luar negeri bagi menyaksikan perlawanan pasukan kebangsaan. September, Malaysia akan beraksi di luar negara dengan dua perlawanan juga. Lima buah negara ini dalam senarai FAM bagi aksi di luar negara, iaitu Hong Kong, Jepun, Taiwan, China ataupun Uzbekistan, kata Presiden FAM. Mereka masih menunggu jawapan untuk mengesahkan negara mana yang mahu menyertai aksi persahabatan ini. Kejohanan Pesta Bola Merdeka bakal diadakan semula. Tiga negara iaitu India, Lebanon dan Palestin sudah mendapat pengesahan, sementara China masih dalam fasa perbincangan. Kejohanan ini akan diadakan pada Oktober di Stadium Nasional Bukit Jalil. Kesemua aksi persahabatan ini bakal menjadi medan terbaik untuk skuad kebangsaan kendalian Kim Pan Gon mencari keserasian serta momentum dalam pasukan. Kejohanan Piala Asia 2023 akan berlangsung pada Januari 2024 di Qatar. Secara langsungnya, para penyokong Malaysia dapat melihat pasukan negara beraksi di venue Piala Dunia 2022 itu. Apa pendapat anda? Sila nyatakan di ruang komen.